Perkembangan banjir di Sabah, pekan berfaut yang lumpuh akibat dinaiki air sejak Jumaat lalu kini kembali pulih dan jumlah mangsa yang ditempatkan di 5 pusat pemindahan berkurangan. Jumlah mangsa di berfaut berkurangan pada 2,290 orang. Pengerusi Jawatankuasa Bencana Alam Daerah Berfaut, Muhammad Sahid Osman berkata, 5 pusat pemindahan yang masih dibuka ialah di Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan Berfaut yang menempatkan 779 mangsa. SMK Gadum 232, Dewan Masyarakat Kampung Kukut 550, Dewan Baru Beaufort 595 dan Dewan Lumadan 94 orang. Paras air sungai Padas masih melebihi paras bahaya pada 9.17 meter. Di Tenom, 3 mangsa di daerah itu masih ditempatkan di Dewan Sri Antonom, manakala 30 mangsa di Rumah Kebudayaan Pantongan, sementara 326 mangsa berada di 3 pusat pemindahan di Keningau.